Welcome to Kulai Johor. Johor Premium Outlets ialah sebuah pusat membeli belah kilang yang terletak di Indapura, Johor, Malaysia. Ia adalah usaha sama antara Genting Plantations Berhad dan Simon Property Group dan ia dibuka pada Disember 2011. Johor Premium Outlets ialah tempat yang bagus untuk membeli belah jenama berjenama pada harga diskaun. Anda boleh menjimatkan sehingga 65% pada harga runcit biasa. Terdapat lebih 130 kedai termasuk Porch Night, Polo Wildflower dan banyak lagi. Ia terletak di luar Johor Bahru, Malaysia. Johor Premium Outlets ialah tempat yang bagus untuk membeli belah jenama berjenama pada harga diskaun. Ia juga merupakan destinasi pelancongan yang popular dan ia adalah tempat yang bagus untuk menghabiskan hari bersama keluarga. Pusat beli belah ini dibuka dari 10 pagi hingga 10 malam, 7 hari seminggu. Ia terletak hanya di luar Johor Bahru, Malaysia dan ia mudah diakses dengan kereta atau pengangkutan awam. Terdapat juga bas ulang-alik yang beroperasi di antara Johor Premium Outlets dan Legoland Malaysia yang berdekatan. Hey, whoa.